Okay, so this video we're going to talk about macam mana nak tulis persamaan setengah. Cara tulis persamaan setengah ataupun half equation setengah. Okay, now contohlah we have bromine, air bromine. Okay, lepas tu dia suruh tuliskan persamaan setengah. Okay, yang ni memang video solely for persamaan setengah saja. Okay, then first step kita kena tahu dia punya ionic equation. Maksudnya from air bromine dia jadi apa. Okay, for that you have to understand bromine ni, Br ni dia wujud dalam dua form only. Okay, so bromine ni dia boleh jadi sama ada Br2 ataupun sebagai ion bromida. Yang ni tak wujud. Macam ni tak wujud. Okay, dia kalau by itself memang tak wujud. Dia paling-paling pun apa? We call as dui atom. Dui atom maksudnya dalam satu molekul ada dua atom. Okay, dui atom, molekul dui atom. Okay, so this is out of the question. Okay, now if the question bagi Br2, then we know that apa yang akan jadi after, what happens after is dia akan jadi ion bromida. Okay, now first step untuk balance kan. Okay, now kita dah tahu dah dia jadi apa. So first step would be to balance dia punya atom. Okay, seimbangkan atom. Atom tu apa pula? Okay, how to read this? Macam nak baca ni sebenarnya. Br2 ni, 2 ni maksudnya ada 2 atom bromin. Faham 2 atom bromin. Okay, kita akan refer to bawah kanan, nombor yang bawah kanan. Okay, this one tak ada, maksudnya satu je. Okay, ada satu, maksudnya satu atom bromin. Okay, now kalau tengok balik dia tak balance tau. Okay, left hand side ada 2, right hand side ada 1. So kita kena balancekan atom dulu. So macam mana nak balancekan atom? Kita letak 2 here. Now dia dah jadi 2. Alright, so first step done. Let's go to second step. Senang sangat. Balancekan charge. Okay, untuk balancekan charge kena buat apa? Kita kena tambah elektron. Add elektron dekat mana? Add more positive side. Okay, that brings us to the next question. Mana satu belah yang lebih positif? For this you need to know about nombor pengoksidaan. Okay, so nombor pengoksidaan untuk bromine ataupun molekul lah. Nombor pengoksidaan untuk molekul is 0. Okay, nombor pengoksidaan untuk bromine lah, molekul. All molecules nombor pengoksidaan dia 0. Okay, how about bromida? Ion bromida kita akan, kalau ion kita akan tengok charge dia. So charge dia is -1. Okay, ion tengok charge. Contohlah kita ada Ne+, so maksudnya nombor pengoksidaan dia +1. Faham Now kita nampak ada 2 ion bromida, so darabkanlah dengan 2, so dia dapat -2. Now kita boleh nampak kita which one is the more positive side kan, sebab kita nak add electron at more positive side. Okay, of course lah 0 lah lagi positif, so kita akan tambahkan elektron dekat belah 0 ni. Nak tambah berapa? Tambahlah sampai kiri kanan sama. So elektron ni remember dia negatively charged. Okay, so kita akan we would be adding dengan negative number. Macam ni, faham tak? So dapatlah -2. Okay, so balance kan, kiri kanan -2, you see. So now our answer would be tambah 2 elektron. Inilah kita punya half equation. Br2 plus 2E sama dengan 2Br minus. Okay, lagi, let's try. Kalau cuba try, pause this video, try this next example. Na plus, kita nak buat half equation macam mana. Okay, pause this video and then check your answer. Okay, now so Na plus dia akan jadi Ne. Tak boleh jadi benda lain dah. Nak jadi apa lagi? Mana ada Ne2 kan? Ne saja. Okay, now kita
go to first step, balancekan atom. As you can see, atom dia dah balance dah. Both sides, kiri kanan, satu. So settle. First step, settle. Okay. Now, second step is balancekan charge. Jom tengok. So, charge belah kiri dulu. Kita tengok. Ion. Maksudnya kita akan ikut dia punya charge. This is nombor pengoksidaan lah. Kita panggil nombor pengoksidaan dia ialah positif 1. And Ne ni atom. Atom is 0. Senang cerita, tak ada nombor kat sini, cakap je dia 0. Okay. So, charge dia 0. Now, kiri ialah more positive side. So, we need to add electron here. How much? 1. Kenapa 1, teacher? Okay. Remember, electron is negatively charged. So, macam kita tambahkan dengan negative number lah. 1 tambah negatif 1. 1 tambah negatif 1, kosong. Kosong, kosong. Balance. Dan, so this is your half equation. Senang sangat. Okay. Lagi. Try. Aluminium. Al3. Okay. Al3. Al dia jadi apa? Al3 plus. Macam tu. Jadi apa lagi kan? Alright, now. Atom dah balance. Tapi charge belum balance. This one 0. This one plus 3. So, kita akan tambahkan elektron kat sini. How much? 3E. Okay. Alright. Lagi. About oxygen pula. Okay. Oxygen ion dia akan jadi bukan O saja, dia akan jadi O2. Okay. Alright. Sekarang kita check. Atom dia tak balance. Sebelah kiri 1, sebelah kanan 2. So, kita kena darabkan 2 here. Okay. Now, let's talk about the charge. Ni ada negatif 2, tapi ada 2 negatif 2. So, negatif 4. Belah kanan is 0. So, sekarang kita kena tambah elektron at more positive side. Maksudnya kosong tambah negatif 4. Nampak tak? Dapatlah negatif 4. So, this would be your half equation. Settle. Senang kan? Okay. Boleh play around lagi dengan dia punya half equation. So, you can check your answer on standard electrode potential table on page 24 textbook. Okay. Boleh play around with any element. Tengok half equation, cuba try. Dapat tak? Sama tak? Okay. Now, jom kita pergi yang lebih complicated. Macam kalium manganat berasid. Okay. So, for this half equation, kita cuma nak main dengan manganat ni je. Okay. So, now, kita tulis MnO4 minus. Okay. Sekarang, MnO4 minus, dia akan jadi Mn2 plus. This one hafal je. Tak perlu nak fahamkan. Hafal je. Dia akan jadi Mn2 plus. That's all. Ni je yang you need to hafal. Okay. This one is a bit complex sikit. Susah sikit. Okay. Right. Tak apa. Let's list down dia punya step dulu. Okay. First step, you need to balancekan atom. Tapi balancekan atom other than H and O. Okay. Alright. So, sekarang as you can see, kita ada atom manganese dekat belah kiri. And how much? 1. Manganese belah kanan pun 1. Ni ada oxygen, ada 4. This one oxygen got 0. No lah. No. So, tak adalah. Tak tulis. Gitu kan. Okay. So, sekarang step 1 dah settle dah. Sebab kita nak balancekan atom other than H and O. The only atom other than H and O is manganese. Mn dah balance ni. 1, 1. So, done. Let's go to step number 2. We need to balance our H dengan O. Okay. Untuk balancekan H, kita kena add H plus. Untuk balancekan O, kita kena add H2O. Okay. Alright, now. Kita ada O sahaja. And dia kata kena add H2O. Okay lah. Then, kita akan tambah H2O kat sini. Tapi, how much? Sebab kita nak bagi sama. Kita nak bagi kiri kanan, dapat 4 juga. So, now, O ni kena ada 4. So, you put lah 4 H2O.
Okay, so kita punya O dah 4. But now we are introduced with a new atom, iaitu hydrogen. Hydrogen ada 8 here. That's okay, sebab dia kata kat sini, if we want to balance H, we need to add H plus. So you just balancekan sajalah, letak H plus how much? 8 H plus. Kenapa 8? Sebab nak samakan dengan belah kanan. So H akan dapat 8. Dan we are done. Okay, now third step paling senang, which is balancekan charge dia. Sama je macam tadi. Balancekan charge, kena add electron at more positive side. Okay, now this one kira satu-satu dia punya nombor pengoksidaan. Okay, ni ada 8 positive one. This one pula ada negative one. So 8 tolak 1, positif 7. Okay, this one pula ada positif 2 tambah molekul 0. So 4 darab 0, 0 lah. Okay, so kiri kanan tak balance. Belah kiri positif 7, belah kanan positif 2. So macam mana nak balance? We add electron to more positive side. Okay, if you are still confused macam mana nak tambah berapa semua kan, buat macam ni. 7 tolak berapa dapat 2? Macam tu. 7 tolak berapa dapat 2? 7 tolak 5. Kan? 7 tolak 5. So now kita kena tambah 5 elektron lah here. Macam tu. Okay, tak apa. I will rewrite the half equation. So your final answer akan dapat MnO4 minus tambah 8H plus tambah 5 elektron producing Mn2 plus 4H2O. Tada! This is your final answer. Okay, so you can play around dengan dichromate pula. Okay, cuba main dengan dichromate. Okay, so dichromate kita ada Cr2O7 2 minus and akan dapat Cr3 plus. This is the only thing that you need to memorize. Okay, remember tadi kalau manganate ion MnO4 dia jadi Mn2 plus. Kalau dichromate jadi 3 plus. Tu sahaja. That's the only thing that you need to memorize. Okay, and then cuba try and pause this video and follow these steps. Okay, step yang 3 ni. Okay, very important. Oops. Okay, so follow these steps. Okay, alright, let's go. So now balancekan atom other than H dengan O. So dichromate kena ada 2 here, and then we have kita buat satu-satu lah. Tu Cr2, O ada 7, O got nothing, but then kita boleh tambah lagi O macam mana, tambah water. Okay, so now 7. Hydrogen pula ada 14. Ni hydrogen nothing, but then kita boleh tambah 14. Okay, now we have 14 minus 2, 12. This one positive 6. Okay, so more positive is here, so tambahkan lagi 6 elektron. So this would be your final answer. 6E plus 14H plus Cr2O7 2 minus producing 2 Cr3 plus 7H2O.